Okay, sekarang saya nak bawa Amo ini, so kena siap sedia baik-baik motosikal ni. So kena check dulu saya ada license tak. Okay, saya ada license. So sekarang saya nak start engine. Okay, so saya nak check lampu. Amoy. Dia kaki angkat. Kita tengok orang tu, dia ambil telefon sambil menunggang motosikal.